Sementara itu, bulan Ramadan menjadi pilihan pelbagai pihak menyalurkan bantuan berupa sumbangan dan perkhidmatan menunaikan tanggungjawab sosial korporat CSR. Dan bagi mengelakkan berlakunya sebarang pertindihan maupun lebihan sumbangan, Pejabat Parlimen Kuantan mengambil inisiatif mengkoordinasikan bantuan dan sumbangan berkenaan. Ahli Parlimen Kuantan Fuziah Saleh menyatakan komitmen pihaknya berbuat demikian dengan bantuan diselaraskan kepada kelompok sasar agar ia dapat dinikmati bersama. Beliau berkata demikian selepas menyalurkan 100 spek makanan sumbangan syarikat NSE kepada pesakit dan penjaga di Hospital Tengku Ampuan Afsan di Kuantan. Daripada itu, beliau turut menggalakkan orang ramai termasuk syarikat swasta dan NGO menyumbangkan pakaian raya kepada anak yatim dan warga emas di kawasan parlimen itu.